Kes denggi naik mendadak, penduduk di Ivory 1, Bandar Tasik Puteri Rawang, Selangor berpakat mengadakan gotong royong membersihkan kawasan kediaman mereka. Beberapa kawasan dipercayai menjadi sarang nyamuk Aedes membiak turut dihapuskan. Aktiviti gotong royong dilakukan bagi membersihkan segala sampah sarap dan semak samun di kawasan berdekatan kediaman penduduk. Ia termasuk membakar pokok mengkuang yang disyaki menjadi punca pembiakan nyamuk Aedes dan tikus. Ambillah inisiatif supaya menjaga, satu menjaga kawasan perumahan sendiri lah. Air yang bertakung, pastikan tiada, pastikan kawasan rumah bersih. Jadi kalau ada pokok-pokok yang terlalu besar atau terbiar, perlu bantuan, boleh bagi tahu komuniti kita sama-sama tebanglah supaya untuk elakkan apa-apa pembiakan berlaku dekat pokok-pokok besar-besar macam ni. Seorang penduduk berkongsi pengalaman isterinya terpaksa dimasukkan ke unit rawatan rapi ICU di Hospital Selayang selama seminggu selepas dua kali keluar masuk hospital. Isteri saya tak sihat dan bila dihantar ke Hospital Selayang, dia disuspek denggi dan ada satu lagi kompilasi yang mengatakan ada selaput apa pun, saya pun tak pasti. Jadi rupanya dalam kawasan Ivory 1 ni terdapat tiga orang yang dah kena denggi. Menurutnya, punca jangkitan dipercayai akibat pokok-pokok yang ditebang dan kayu lama yang dilonggokkan di tepi rumah tidak dikutip dengan sempurna oleh pihak bertanggungjawab.